Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahiladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq Li yudhirahu ala dini kullih Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah kita membaca kitab Baharul Mazi jilid yang ke-18 Hari ini kita lihat pada hadis bab yang ke-22 muka surat yang ke-93 Bab maja'a khuffatil jannah bil makarihi wa huffatin nar bab yang datang ia pada menyatakan hadis yang menerangkan syurga itu dikelilingi dengan segala yang dibenci oleh nafsu dan neraka pula dikelilingi dengan segala yang disukai oleh nafsu hadis yang ke 35 okey bab yang ke 22 muka surat yang ke-93. Muka surat 93. Jumpa Tuan Haji. Ni Tuan Haji depan ni jumpa. Ha tu. Baik. Kita baca dahulu hadisnya yang pertama. An Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqal. Huffatil jannah bil makarihi wa huffatin nar bisyahawati. Hadis yang hasan lagi gharib. Daripada Anas bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dikelilingi syurga dengan segala yang dibenci dan dikelilingi neraka dengan keinginan nafsu. Tuan-tuan yang saya hormati. Jangan kita faham hadis ni duduk dalam syurga tu. Semua benda yang kita tak suka ada dalam syurga tu. Kena faham betul-betul ni. Dikelilingi syurga itu dengan benda yang nafsu tak suka. Dikelilingi neraka pula dengan apa yang nafsu suka. Macam mana kita boleh faham? Kita boleh faham senang ya. masjid ni. Masjid ni kita bayangkan syurga penuh dengan kenikmatan. Tak dapat nak bayang kenikmatan macam mana yang kata syurga ni. Tetapi nak masuk ke dalam syurga yang nama dia masjid ni dikelilingi benda-benda yang tak seronok. Benda yang nafsu tak suka. Nak masuk dalam syurga ni hang kena tempuh benda-benda yang nafsu tak suka. Semayang. Nafsu kan suka Dengar ceramah Nafsu kan suka Ceramah-ceramah agama Dia tak suka ceramah politik InsyaAllah tengah malam orang tunggu Ceramah agama ni Tawabat lahum tu Sekbek ada tiang Sekbek ada dinding Boleh juga menyanda Kalau tak ada aku balik dah Bukan orang sini lah Di Afrika ni tak ni Nak berzikir pun tak mau. Pah-pah salam tu hmm. Gabuih punggung, balik tu kan. kedai kopi, tahan tiga jam. Main semayang, sepuluh minit lama. Kena pula tu imam pula baca. Allah. Satu muka, satu rakaat dia maki tu imam. Itu nama dia apa? Nama dia, nafsu tak suka. Kena bayar zakat, kena tutup aurat. Tadi keluar lagi gambar. Satu artis. Hari ni isytihar Tak mau pakai tudung Laki perempuan ustaz Perempuan lah maklum Oi, Takkan laki nak pakai tudung Ini bengong Siapa Isytihar Tak mau pakai lah Pasal apa Nafsu tak suka Pakai tudung ni nafsu tak suka Kena tutup aurat Kena bayar zakat Kena main sedekah Kena main posa kena buat haji, kena pi umrah, kena jaga mak, kena jaga bapa. Oi, teruknya. Nafsu tak suka. Tapi kalau hang lawan dia, hang mampu pergi, hang dapat syurga. Bayangkan pula masjid ni macam neraka. Neraka lah. Hang nak masuk dalam dia, di luar tu penuh dengan keseronokan. Menarik-narik, mai lah, mai lah, mai lah buat. Sini ada konsert, Sini ada dandut, sini boleh zina, sini boleh minum arak, sini boleh pakai kot suka hang nak pakai. Mainlah buat, mainlah nafsu duk panggil kita, setan duk panggil kita, buat-buat buat neraka. Inilah maksud hadis ni. Nak masuk syurga dikelilingi dengan benda yang nafsu tak suka. Nak masuk neraka pula, dikelilingi oleh benda-benda yang disukai oleh nafsu. Mati kita baca huraian dia Hadis yang kita baca ni ialah hadis yang hasan Lagi gharib kita tengok huraian dia Muka surat sebelah Muka surat 94 Ketahuilah wahai saudaraku Bermula hal yang tersebut pada bab ini dengan sesungguhnya Terupa ia pada akal kita Dan teruji ia pada tiap-tiap orang Maka hadisnya itu dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya. Yang kita baca hadis ni sekarang kita boleh nampak dah. Sekarang mudah terbukti dah. Ayak ni sedap lah. Bila telan tu Allah manih lah sedap sungguh. Kena lima tahun potong kaki. Saya buat Kopi saya tu nama dia kopi ala kazim. Orang tengah duduk bising sekarang ni. Hangat satu Malaysia ni. Kopi ala kazim. Dia kata Ustaz kopi Ustaz tak sedap. Pahit. Kopi Ustaz ni rasa pahit Ustaz. Pahit. Saya kata pahit lah. Sebab kita campur peria katak. Supaya orang yang minum dia tu. Dia tak ada gula. Kosong gula. Tak ada gula langsung. Gula tu main daripada... Mai daripada susu kambing tu Kita ambil susu kambing Susu hak terbaik Campur pula kopi Campur pula apa semua ni Gula lah Tak sedap usah Tak sedap Paksa apa? Paksa ubat Paksa dia menjadi satu benda penawar Untuk orang yang nak makan Manis tak boleh Nak minum kopi banyak manis tak boleh Tapi nak rasa boleh juga lagu mana Saya kata buat macam ni Pergi kelang kat Matampau Universiti apa tu? Makmal, masuk makmal tuan, tuan ingat kilang kilo timbang kilo ada ah masuk makmal dengan profesor ni. Buat kajian pebai tu tuan-tuan, kajian tentang peria katak. Orang tak suka rebus peria katak makan mentah pun tak suka, pi masak gulai pun orang tak suka padahal pahit dia itu menjadikan kencing manis awak tu cantik. Bacaan gula awak tu cantik. Orang tak suka. Dia suka apa? Yang mana? Tuan-tuan cuba tengok kita hari ini punya banyak makan gula. Memang sedap. Eh saya tak makan gula Ustaz. Saya makan sos cili. Ha, sos cili itulah paling banyak gula. Eh kita tak nampak pun Ustaz. Nampak cili je Ustaz. Memanglah. Habis buat kajian tengok. Sos tu paling banyak tuan-tuan. Oh, kita hari ini makan makanan segera. Sos. Sos ayam goreng cicah sos mai sat lagi cicah sos sat lagi bubuh mi nasi goreng bihun goreng sos memang sedap tapi kesan dia sesuatu yang menyedapkan pada awak masa itu aja sedap lepas tu dia mai dia mari kencing manis dia mari jantung dia mari buah pinggang Itulah bandingan pada kita ni tentang syurga dan neraka. Bila sebut saja tentang neraka, semua sedap, semua seronok, semua manis. Tapi kesudahan dia apa? Serupalah tuan-tuan. Pahit. Tak tahu Ustaz? Pahit, sakit. Oh, pahit Ustaz, terasa ni Ustaz eh. Tapi kesan dia apa? Kesan dia jadi ubat pada hang. Yang ni pula sedap, manis, meletin, menangkap. Yang ni baru kau. Betul-betul kau punya boleh terbang punya. Tapi kesan dia apa? Kesan dia buah pinggang hang rosak. Pengarang kitab ni awal-awal dia kata dah. Yang kita baca ni boleh nampak sekarang ni. Ham melampau dalam satu benda. Ham buat satu benda yang menyeronokkan. Last kali jadi benda yang tak menyeronokkan. Tapi kalau kamu sabar atas satu benda yang tak seronok, sabar atas ujian ini kesudahan dia akan jadi seronok. Di dunia ni kita nampak lah. An Anas Anar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Huffatul jannatu bil makarih wa nur bis syahwat. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Anas bin Malik radhiyallahu Anhum bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda telah dilingkungi akan syurga dengan segala yang dibenci oleh nafsu dan dilingkungi akan mereka itu dengan segala dan dilingkungi akan neraka itu dengan segala yang digemari oleh nafsu baik hadis ini adalah riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu an Anas bin Malik ni umur dia panjang Anak mati dah, dia tak mati lagi. Anak dia mati, dia uruskan kematian anak dia. Anak mati seorang-seorang, dia tak mati lagi, panjang umur Dia yang uruskan kematian anak dia. Ni Anas bin Malik ni, berkat doa daripada Nabi, mak dia mai jumpa Nabi minta anak dia panjang umur. Nabi doa panjang umur, mak dia minta jadi kaya, mak dia minta jadi ramai anak. Anak mu ramai tuan ni, Anas bin Malik radhiyallahu an orang yang menjadi pelayan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Anas Nabi sebut syurga itu dikelilingi oleh benda yang nafsu tak suka. Neraka ni pula dikelilingi oleh benda yang disukai oleh nafsu. Kalau hang nak masuk syurga, hang kena lawan sungguh-sungguh nafsu hang. Tapi kalau hang nak masuk neraka, hang ikut nafsu hang. Neraka dapat pada hang. Baik. Maka maknanya adakah syurga itu tiada siapa yang boleh mendapat akan dia melainkan kemudian daripada berpenat lelah dengan mengerjakan segala yang dibenci oleh hawa nafsu seperti sembahyang, puasa, berzikir dan lain-lainnya dan menahan nafsu daripada mengerjakan yang haram dan menjauhkan malas daripada menjunjung apa yang diperintahkan Allah. Dan rajin berbuat ibadah Dan berbuat sebarang yang disuruh oleh Allah Pada siang dan malamnya Baik Macam mana nak masuk syurga Kata dia nak masuk syurga ni Napsu tak suka Apa dia yang napsu tak suka Napsu tak suka pada benda ibadat Napsu kan suka tuan-tuan Kalau boleh tak semayang tak apa Dengar azam dia tak mahu Komplain tu azan kuat Sing Alasan anak nak tidur pada hadir tak ada anak Komplain Nafsu tak suka orang parking depan rumah dia Tak lindung dia pun Tak kacau gate dia pun Tak kacau pun boleh keluar je Tapi tak suka orang parking Lalah tanam pokok bunga Supaya orang tak parking pergi masjid Semayang Jumaat kereta banyak Nak parking tak mana? tak parking depan rumah dah. Marah oh. tanah dia. Marah tu. Orang tanam rumput depan mai parking pula. mai ambil basuh bunga beli kat jalan Kuala Kangsar di Ipoh. Susun supaya orang tak parking. Apa salahnya hang bagi sat supaya orang dapat pahala, boleh sembahyang jemaah, hang pun dapat pahala sebab bagi orang tolong parking saja tuan-tuan. Saya pergi ceramah di Kuching Sarawak. Masjid depa sebelah dengan gereja bila ramai ceramah, parking penuh. Gereja tu buka pintu pagar. Dia panggil orang main parking dalam kawasan dia. Hidup dia toleransi. Kristian ke, Muslim ke, Kadazan ke, Dayak ke. Hidup dia baik sungguh. Walaupun tak sama Islam dengan tak Islam tak sama. Tapi tolong-menolong. Itu yang kita kena tengok. Kucing tengok Sarawak dengan Sabah. Yang kita di Semenanjung ni, Islam dengan Islam bergaduh. Boleh faham maksud saya? Yang depa tu, saya pi ceramah di Sabah. Penganjur dia orang Kristian. Kalau saya sebut nama dia tuan-tuan mungkin nama dia Tan Sri. Orang Kristian kuat. Dia panggil saya mai ceramah tempat dia, dia panggil anak beranak dia satu kawasan mai. Buat tempat taman tu ceramah agama. Sebelah tempat ceramah tu pula kedai pak tu duk mabuk duk minum ngong ngong dia tengah saya ceramah depa duk duduk roki sana dia bangun dia suruh stop itu ustaz mau ceramah dia, dia mai dengar ceramah habis ceramah tu dia kata apa kat saya anak saudara dia Islam mak saudara dia pun Islam saya nak dengar juga ustaz sini mak saya datang anak saudara saya pun datang dia orang pun mau dengar juga hebat tuan, tuan yang di setengah tempat Orang Islam tak suka ceramah. Dia pula halang tuan-tuan. Ha ni terbelik ni. Terbeliklah kita ni dan terpelik tuan-tuan. Tapi bukan di sinilah di Afrika ni tuan-tuan. Kita sini semua okey baik Sarawak ke, Semenanjung ke okey. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Dia sebut kepada kita, nafsu ni tak suka dengan ibadat. Lah kita jauh lagi, baru Muharram, 12, 13 Muharram jogi okay. cuba mai dekat Ramadan sok Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul akhir, akhir jam awal, jam Al Akhir jam Syaaban Ramadan dia duduk kira Rasanya baru ya puasa dia mai pula dah ha nampak tak? tu nampak dia nafsu tak suka Dia tengok jam bulan puasa baru pukul 12 puasa punya lambat ni jadi mampu ke apa rasa lama sangat dah puasa tu nafsu tak suka dia duduk di padang Arafah tu dia duduk tengok orang duk berebut bilik ayam. Yang sana penuh. Dia pergi cari tandas sana pula. Tandas sana pun beratok. Mai sini tandas dia pun beratok. Aku pelik lah. Duk di tempat aku senang. Tak payah beratok pergi tandas. Pasal apa dia pun ni. Duk bersesak-sesak di sini. Balik daripada haji. Saya ziarah dia di rumah. Saya ziarah dia. Macam mana tu haji? Di Mekah macam mana? Alhamdulillah. Cuma ni Arafah lah dengan Mina lah batuk tu dia. Wah, tu biasa lah. Tak batuk tak kena. Saya tak biasa. Macam mana je? Eh tidak lah. Inilah kali terakhir saya pergi ustaz. Tidak lah, Udah, udah. Macam mana je? Inilah kali terakhir pergi Mekah. Tak nak lah. Kata dia. Buat apa tempat sesak-sesak ustaz -sesak, eh? Baik pergi masjid kita lapar. Mungkin ada orang. Kata dia. Eh, tak ada orang datang. Kata dia. Buat apa kita pergi ke tempat sesak-sesak? Kata dia. Subhanallah. Saya tengok muka dia. Ada air zam-zam je. Ada. Lepas-lepas minum balik. Entah. lagi marah dia pula. Dia boleh haji. Dia cakap apa? Inilah kali terakhir saya nak pergi. Saya tak teringin nak pergi dah. Jamban sesak. Sana sesak. Tawar sesak. Semayang sesak. Payah Ustaz. Ni Nabi sebut. Yang sesak, yang ramai, yang payah, yang berebut tu nafsu tak suka. Tapi kalau hang buat juga, hang sabar, balasan dia syurga. Kalau hang nak seronok belaka-belaka, tak dapat syurga. Jadi tuan-tuan, bila kita dah tahu nafsu tak suka puasa, nafsu tak suka zakat. Tuan-tuan ingat nafsu suka dekat Tapawel ni. Eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kalau boleh tak mau tengok pun. Oh, minta. tengok kipas pun tak apa. Tengah tengok kipas, tengok bawah, tengok tabung pula dah. Aduh, cik laku. Ya. Sedangkan nak dapat syurga tu, salah satu jalan dia sedekah. Balik pada semayang subuh, tujuh setengah sampai rumah. Beli paper, beli capati, beli tose elok tutup pintu pagar ya. Assalamualaikum Tuan Haji Waalaikumsalam ya. saya daripada madrasah ni kami nak kutip derma ni surat daripada majlis agama ni surat kebenaran ni baru balik masjid, baru balik kedai baru beli tosai baru nak tutup pintu pagar tiba-tiba meminta derma Nafsu suka tak? Lah. Nafsu tak suka Nafsu suka apa? bagi Kak kahwin jemputan. Ah yang tu nak bersuka. Ni saya nak jemput kenuri kahwin anak ni. Ha, bila? Oh nampak suka main-main Mai-mai pula saya ni mai nak kutik derma. Saya ni ada suat kebenaran pada majlis semua ni. Ha ngini pagi-pagi buta hang gendak aku ba. Aku balik hang mai. Padahal dalam poket tu belen beli tosei tu duk ada lagi. 8 ringgit 2 kupang apa salahnya ambil lah panggil. Alhamdulillah. Terima kasih. Pagi-pagi awak dah datang bawa pahala pada saya. Syukran. Terima kasih. Lain kali kalau nak bagi pahala lagi, mainlah lah. Agak-agak ada dah orang kata lagu tu. Kalau nak kutip derma lagi, main lah. Tobat lah. tak ada lah. Kata. Mai kutik derma pagi-pagi. Dah tahu tak ada duit yang buat sekolah pasal apa? Ada. Dia kata apa? Dah tahu tak ada duit, yang hampa buat sekolah pasal apa? Cuba tuan-tuan bayangkan, kita tak buat sekolah, kita buat masjid. Dah tahu tak ada duit, buat masjid pasal apa? Orang ni nak kata gila ke apa? Entah. Sebab tu orang yang nak masuk syurga, dia tengok tabung ni, Allah. Aku tak bawa pula duit. Malam besok aku bawa, aku nak main. Ada yang tengok tabung Allah syurga depan mata aku. Aku kena masuk duit. Lagi pun baru gaji. Semalam aku makan tom yam. Seratus lebih habis. Malam ni. Isteri ajak makan shell out pula. kumbang kuman dua ratus. Malam lusa anak pula pi makan. Ajak makan petronas out pula. Malam ni shell out. Besok petronas out. Lusa BHP out. semuanya out belakang. Tapi hak sekupang pun tak boleh lah masjid. Macam mana nak masuk syurga? Tuan-tuan, macam mana nak buat lawan nafsu tadi? Kalahkan nafsu. Macam mana cara nak kalahkan nafsu? Nombor satu, buat secara berjamaah. Buat secara beramai-ramai. Nafsu akan kalah. Sebab tu ulama-ulama dulu, apa benda dia nak buat, Bukan setakat semayang berjamaah Zikir pun berjamaah Semayang-semayang jemaah tu buat dah Lepas semayang tu Astaghfirullahalazim Dia tarik orang supaya tunggu sat Tunggu sat dia bawa lagu allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi dia ajak zikir berjamaah. Cuba tuan-tuan tengok bila berzikir berjamaah berapa ramai yang balik. Daripada 100 yang berjamaah 30% yang balik 70 orang duk tunggu. Eh. Ada setengah tempat habis-habis salam saya pergi semayang maghrib. Habis-habis salam tu doa tak ada, zikir tak ada, apa pun tak ada. Tinggal Tok Imam, Tok Imam pun tunggu sat dia lari masuk bilik. Lah lah tinggal saya seorang duk tang situ, dua tiga orang duk tang sini, hak lain duk lepak dekat kaki lima masjid, yang lain start motor belah. Dah lah mai semayang tu dua sah ya. Dah lah mai semayang tu tuan-tuan dua sah saja. Sah Bila tak ada berjemaah, pakat balik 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 balik. Saya tanya sini tak ada tak ada zikir noh. Tak ada tak? nabi tak buat. Oh. Kita ikut nabi lah noh. Ha kita ikut. Kami sini ikut nabi Apa hak nabi buat kami buat. Nabi tak buat kami tak buat. Oh. Ustaz nak pergi mana ni? Saya ada ceramah kat depan tu. Oh. Alhamdulillah. Okey. Dia start motor dia balik. Saya nak tanya nabi start motor tapi tak agak tanya negeri dia Mampu dia, dia panggil geng dia Mampu dia ya, Nabi pun tak naik motor Sebab tu dalam agama kita Tak ada hukum Nabi tak buat, Nabi buat Dalam agama kita ni Dia ada lima Wajib, sunat, harus, makruh Haram Nak tengok dia Lepas berzikir ramai-ramai Lepas mayang ramai-ramai ni Berzikir Zikir pula ramai-ramai Apa hukum dia? Wajib? Tak Tak Haram? Tak Nabi tak pernah larang Makro? Tak juga Harus Nak buat-buat Tak buat sudah Boleh juga Sunat pun boleh juga Dapat Kalau buat dapat pahala Tak buat tak dapat Ugi Jadi di mana yang kata haram? Nombor dua, bagaimana nak mengalahkan nafsu? Kawin. Kawin itu benda yang mengalahkan nafsu. Sebab bila kita seorang tuan-tuan, nafsu ni dia buat macam-macam. Tetapi bila kita kawin, kita akan jadi bertambah baik. Semayang nak jadi jemaah. Bila ada isteri ikut, kita jadi kuat. Bila isteri aja abang, main baca Quran. Abang, besok kita semayang, sunat, duha abang besok hari Isnin kita puasa abang besok 10 Muharram kita puasa abang besok 11 Muharram kita gabung sekali puasa abang jom dengan berdua tu jadi seronok abang kita pi umrah jom abang kita daftar haji jom abang dah pi bayar zakat belum belum jom saya teman abang pi bayar zakat Abang, bawa duit tak? Saya nak bulan tabung masjid. Abang, Bawa duit dah Saya lagi nak singgah kedai Tom Yam Ada orang yang duk ingatkan kita Ada orang yang duk bawa kita ke arah kebaikan Nama dia ialah pasangan kita Sebab tu tuan-tuan Setan tak suka Bila kita kahwin Sebab dengan kahwin itu Menjadikan kuat untuk berbuat ibadah Dia boleh mengalahkan nafsu jahatnya yang ketiga, bagaimana yang kita ni nak mengalahkan nafsu yang tak suka pada benda-benda ni. Saya dah sebut pada tuan-tuan. Berkali-kali saya sebut. Bila nak buat baik, ada empat halangan. Pertama, halangan daripada nafsu. Halangan dari nafsu. Nafsu katalah masjid, supermarket supermarket masjid sebelah sebelah lah. sini Kazim sana Kazam sana sono boleh tengok orang pakai skirt sini ada apa tengok mamu pakai jubah apa ada sini apa ada sana sono tu nafsu nafsu tu dua yang menghalang kita apa jadi baik orang kawan geng suami isteri malam ni siapa ceramah Ustaz Kazim ceramah dia buka kitab apa tahu kitab pa dalam mazi mazi pa tahu kalau aku jadi hang aku tak pi ceramah dia buat apa dia bukan ada ilmu pun tak tu ajak aku pergi mana ha, Mew dah ha, dua Nampak Kawan entah ni yang ketiga, yang nak ajak jadi jahat tu apa? Setan. Dia main mengantuk. Mula. Mengantuk sungguh. Dengar ceramah. Cuba ajak dia makan apa Nganga mulut-mulut tu. Tak nganga mata dah Celek tu setan. Mai duk dalam kelas ni, duk dalam masjid ni, masa ni lah duk gatal celah punggung. Mata mengantuk u setan betul tuan-tuan ni. Yang keempat yang nak halang kita jadi baik tu apa? Dunia. Saya mai pada Ipoh. Jam dari mana? Petang tadi saya buat majlis ceramah di Aeon, Aeon, Kelebang. Ion tu buat ceramah entah. Tengah-tengah mall dataran. Aku ni nak ceramah apa? Hak atas orang, bawah orang, atas ni orang. Duk lalu lala lalu lala saya tak boleh ceramah entah eh. Saya boleh ceramah tuan-tuan duk jenis saya sono. Ni sat bangkit, sat tolak anak troli, sat Cina main dengar, sat India main dengar, macam-macam jenis. Lah lah saya menyanyi saja entah. Eh. Habis di sana tiga suku petang Terus saya main sini. Tuan-tuan bayangkan jam daripada sebelum terowong, lepas terowong, Kuala Kangsa, main jam dekat Nung Bandar Baru Parit Bunta Jawi lah Sam, nak sampai ke tol tuan-tuan. Oh, jam pasal apa? Lepas-lepas tol elok pula. Opa accident. Belah sana ke KL pun jam, nak mai ke Pinang pun jam. Kalau ikut dunia ni, dunia ni tuan-tuan, yang nak halang jadi baik ni, malah main balik lah. Saat lagi aku balik, saat lagi kesian pula orang masjid duduk tunggu. Halangan daripada dunia tuan-tuan. Macam-macam ujian nak jadi baik ni. Kalau kamu tak lawan betul-betul, kamu tak dapat syurga. Kita main masjid, motor hilang. Pergi supermarket tak hilang motor Main masjid hilang kasut Nak main tak main masjid Aku kali ni empat kali dah hilang Aku malah main masjid sembilan Pok-pok tu curi kasut Tu tak main dah Malah Kalau gitu mat Kalau hang tak mau hilang kasut ha Main masjid Tak payah pakai kasut Tak ada siapa curi kasut Tak Terus pakai kasut masuk masjid. Masuk kaki kat kolah tu, masuk. Silat-silat hang balik nanti, hang dapat kasut man. Tak pernah faham, faham, tak faham sudah. Dia cibuk orang, -orang balik belah-belah dah. Dia cilok balik. Hak tu imam punya kasut dia sepuh tuan ni, ni. ni pencuri, penyamun terbus nama dia tuan ni. Baik, jadi tuan-tuan, buat kalahkan nafsu yang kita sebut tadi. Kalau kita nak semayang, macam mana nak mengalahkan nafsu? Kunci jam. Kita ada handphone, isteri ada handphone. Tidur dua-dua orang atas katil. Pak siapa hang terlepas subuh? Pukul tujuh baru jaga. Enam setengah baru jaga. Apa saya? Isteri tak kunci, kita pun tak kunci. Ha nak salah siapa? Allah bagi dua handphone. Dua-dua hang boleh set alarm. Ada lagi jam. Hang boleh beli kat supermarket tu. Kedai dua ringgit. Baru dua ringgit suku. Hang beli. Lah beli lah Ustaz Ay. Kunci tak? Lah, kunci. Bunyi tak? Lah, bunyi. Oh, awak tak bangun. Dia bunyi tu saya katok jam tu saya. Relax. Saya pelah tak bunyi lah. Ha, jadi salah siapa? Hang tak mengalahkan nafsu hang. Hang tak kunci. Hang tak kunci. Mana boleh. Ada satu makcik. Dia main jumpa saya Dia kata ustaz dalam sehari dua ni dia lupa Dulu tak lupa ustaz Dalam sehari dua ni saya lupa Lupa apa? Lupa rekaat semayang Ustaz duk, duk teringat tiga ke empat Tiga ke empat duk Tak tahu ustaz dulu tak pernah macam ni ustaz Oi, lah, lah. Makcik umur berapa sekarang? 75 Oh Biasa tu bukan 57 75 Tua kan Itulah kadang-kadang subuh pun terlepas Dulu tak pernah lepas Kunci tak jam Kunci tak dengar Ada dengar Tapi tekan balik Terus tak bangkit Kak tahu tak Kak kena kalahkan nafsu akak Macam mana cara nak kalahkan dia ustaz Kak mai duduk di sekolah saya Kak Mai duduk di pondok sekolah saya insya Allah kak tak lupa rakaat Sebab kami di sini semayang berjamaah daripada subuh sampai insya Kak tak akan tercacau tiga ke empat, tiga ke empat, tiga ke empat Sebab kami di sini jemaah setiap waktu Kak cacau tiga ke empat, kak, kak ikut jemaah selesai masalah Tu pentingnya jemaah Dia meneguhkan hati kita kalau kak tak mau tinggal semayang subuh, kak duduk di sekolah pondok saya. Sebab kami di sini selagi rumah dia tak cerah, selagi lampu dia tak buka, kami duduk ketuk pintu. Bangun, subuh, Assalamualaikum. Ah ha, bangun lama dah. Ha, makcik dalam tu dah bangun lama dah. Cerah lama. Assalamualaikum. Ada tukang ketuk. Nama dia Mak Cak. Bangkit oi, pukul 5 lah, Assalamualaikum. Selagi tak cerah rumah dia, pondok tu, Mak Cak tak bergerak pada pintu dia. Habis dia kejut semua orang, Mak Cak tu sambung tidur, mereka saja sembahyang. Tak ni. Ha, ada juga Mak Cak ni. Jadi, kak oi, kalau nak mengalahkan nafsu kak, kak kena duduk dalam satu kelompok yang membolehkan kak lawan nafsu kak. Tapi kalau kak duduk seorang-seorang, kau duduk dalam kelompok yang tak ada sifat jamaah. Maka nafsu akan menguasai kau. Tuan-tuan yang saya muliakan. Itu cara kita nak mengalahkan nafsu kita. Supaya kita boleh dapat syurga. Baik, kemudian. Maka semuanya itu dibenci oleh nafsu. Maka seolah-olahnya syurga itu dikelilingi dengan... Segala yang tersebut itu maka yang tersebut itu dibenci oleh nafsu. Maka barang siapa yang melangkah dan menempuh akan dia, maka sampailah ke syurga kerana syurga itu dilingkungi dengan perkara-perkara tersebut itu. Tuan-tuan yang saya muliakan. Umur 24 nak pergi haji. Umur 24 nak pergi haji Nikah pun belum Alhamdulillah Berapa ramai yang umur dah 60 lebih Tak mau pergi haji Kita ajak tak mau pergi Macam-macam alasan Anak nak beranak lah Menantu nak beranak lah Saya kata kak Menantu kak nak beranak Dia ada mak dia Biar mak dia bela Besan kak bela Kak dah dapat tawaran haji ni kak Kak pergi lah Hmm, kalau pi pun ustaz ada teringat kat dia kata tak apa. Tak mau pi sudah. Tak dekat pi tahun depan pula lah. Kak yakin ke tahun depan kak boleh hidup? Apa tuan-tuan tahu -tuan, tu. dia jawab kat saya. Lepas tu ustaz yakin ke kak boleh hidup sampai haji tahun ni? Astagfirullahalazim. Lagi pandai pada kita oh. Kita kata kak dah dapat tawaran haji. Kak pi kak tu kau cadang tak mau pi saya menantu beranak tak apa menantu beranak tu anak ke berapa anak kelima dah kalau setakat lima tu tak ada siapa bela pun dia boleh hidup kau oi pengalaman dia dah ada dah tambah pula besan kau ada biar besan dia bela kau bela kalau kau minta tangguh rugi kau kita tak tahu tahun depan kita hidup ke tak hmm, kalau nak kira tahun depan ustaz besok pun kita tak tahu kita hidup ke tak Oh pandai pada kita pula aku suka hang. Ni yang kata nafsu ni tuan-tuan, apa benda sahaja pun dia akan menjadikan stop untuk buat ibadat. Ni. Kita tengah dengar ceramah kuliah ni. Tiba-tiba duk dengar orang duk katok gong. Tong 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 tong. Ustaz. Habis hal masalah. Mbak. Dia kait semua benda. Cuba kalau benda maksiat, masa dah tamat. Okey tuan-tuan, kita jumpa lagi. Bye bye. We want more. We want more. Jarang ceramah ni. We want more. We want more tak mau tak. Itulah nama dia nafsu. Dia kait semua benda untuk menjadikan dia malas berbuat ibadat. Saya setiap minggu bebelah belah bah datang melawat macam-macam kerinah tuan-tuan. Seronok layan orang tuan-tuan. Ada yang terlalu pembersih. Bila mai sembahyang di masjid, dia tak pakai telekung masjid ni. Dia hanya pakai telekung dia sahaja. Tiba-tiba tak bawa telekung. Kita kata, "Kak, mai lah sembahyang dalam surau kita. Ada telekung, Kak boleh pakai hak surau punya." Tak apa, tak puas. Tak puas semayang pakai hak surau punya Nak kena pakai hak sendiri punya Tak bukan kira puas kat oi Ni baru basuh ni Kita hantar dobi basuh ni Tak apa Kita kodak lah Janji pakai hak sendiri Nak kata apa tuan-tuan Takkan kita nak tarik tengok dia kot lah. Dia kata kalau pakai hak di masjid punya Dia semayang tak puas Paksa telekong tu Lepas dia pakai Orang lain pakai Sebelum dia pakai Orang lain pakai Dia geli dia lah Lepas tu kak tak mau sembahyang. Tak apa kak qada. Ada pula hak kita kata kak mai turun sembahyang tu. Tak apa, tak apa. Kak tunggu bas. Kita kata, -kata bas tak berjalan ai kak tunggu buat apa? Mai lah sembahyang. Tak apa, tak apa. Pasal apa? Tak apa. Telekung tak bawa. Lah, pasal apa tak bawa? Tak sangka nak sembahyang. Astagfirullahalazim. Tuan-tuan boleh bayang dia sebut tak sangka nak sembahyang. Nama dia unsankerable nama dia. Apa benda pun dia akan kait untuk tak mau buat ibadat. Ni penyakit kita. Ni. Baik kemudian dan makna neraka itu dikelilingi dengan syahwat. Yang ini dikelilingi dengan beberapa perkara yang telah disukainya daripada kesedapan dunia. Dan mensiasiakan waktu dan berbuat jahat seperti menipu dan bermain-main yang haram dan berzina dan berjudi dan sebagainya maka jadilah seolah-olahnya telah dilingkungi neraka itu dengan beberapa syahwat maka barang siapa yang mengikut syahwat itu maka sampailah ia ke dalam neraka hadis yang kita baca ni ialah hadis yang hasan lagi gharib tuan-tuan yang saya muliakan cuba tengok pengarang kitab ni kata apa Neraka tu dikelilingi oleh benda-benda yang sedap dalam dunia. Seronok. Sebab tu Nabi sebut di antara benda yang Allah laknat, yang Allah murka, orang tua yang berzina. Sebab apa? Tonton tengok zaman kita hari ni, cucu kena rogo dengan atuk jiran belakang rumah main masuk depan rumah jiran dia tu rogol umur 68 tuan-tuan jangan ingat berzina ni hanya berzina rogol pun pun kategori zina rogol pun naik tangga tak larat pergi masjid tiga anak tangga ya tak larat lah pak long tak larat lah sikit lutut main rogol cucu larat Paksa apa? Nafsu. Tu saya tengok abang kita tadi naik tangga. Pakai tongkat naik tangga. Saya tanya dia, "Ke okay, bang?" Okay. "Ke okay. lawan nafsu." Kalau ikut sakit tu, alasan paling kemah Abang tak pergi masjid ke bang? tak nampak kaki aku ni. Kalau aku sakit, hantar ia suruh. Mayang, mayang Lagu semayang, cuma tak di masjid Mayang, semayang, marah Tapi kalau dia mengalahkan nafsu Kaki sakit, slow je naik Daripada parking kereta tu, mainlah nak semayang Allahu Akbar Dia dengar tu imam jalanlah. elok je masuk lansah ni tuan-tuan Imam bagi salam Lah, punya lama nak sampai Duduk-duduk saja. Assalamualaikum. Oh, Masya Allah. Tetap datang ke masjid. Saya tengok mula-mula saya mengajak masjid tuan-tuan ni. Tahu apa bulan tu tahu. Lama kot dulu ni. Tengok dua tiga orang buta main sembahyang. Duduk naik tangga dua orang, tiga orang duduk buta. Masya Allah. Buta main sembahyang. Kita ni buta-buta tak sembahyang. Kedai dekat Restoran dekat Kedai runcit sebelah masjid Orang duk bang, orang duk komat, dia masuk kedai, dia belah jalan. Tu nama dia, buta-buta tak semayang. Hak buta ni pula duk terabar, terabar, terabar. Dia kiblat belah tu. No. Kiblat tak betul, buta. Orang betul pula pun tekan ni lah. Oh silap lah, oh silap. Buta main semayang. Ada satu masjid mana ke saya pergi. Dulu dia surau. Lah naik tarah jadi masjid lah. Saya pergi. Dulu surau. Lah naik tarah lah masjid. Saya kata dah naik tarah kata Haji. Haa. Dah jabatan mufti dah tengok apa semua Lama ke minta orang Dapat lah Alhamdulillah lah Apa alasan dapat masjid Saya tanya Bukan senang nak dapat masjid ni Tu Haji dapat ni Alhamdulillah Haji Dia kata ustaz alasan dia Sebab kami di sini 40% semua OKU Yang buta, yang tak nampak Yang tacat, yang tak nampak Yang buta sama ustaz eh? Yang buta, yang tak nampak sama 40% jemaah cacat penglihatan. Depa nak pergi masjid sana jauh, nak lintas jalan, nak langgang lapalah, depa biasa bagi surau jadi masjid. Bayangkan tuan-tuan. Allah Taala bagi mereka ni satu benda yang susah nak bergerak. Tapi Allah bagi hidayah untuk mereka senang nak bergerak untuk ke masjid. Yang kita ni pula senang bergerak. Ada yang main takraw, lift lipat bola takraw tu hancur. Dia gulung tu Allah. Kaki ni sama panjang tu. Buat tekong tu. Punya susah main takraw Kepala ni kemek. Masjid tak boleh main. Nah, ya. Tak ada siapa kena tekong main masjid. Main bola ni tuan-tuan dia punya seksa, kena tackle, kena terajang, kena ludah, kena maki. Referee pula out. Berlatih ni daripada pukul 2 petang sampai 7 malam, tiap-tiap hari. Masuk gym semua ni nak main bola. Tapi saya masjid tak ada penat pun. Nak tengok bola, bayar tiket, sewa bah, sewa kok. Hey, ya Allah, tiket mahal. Bersesak, beratok, nak tengok bola Tengah-tengah tengok bola Orang pukul pula, gerubuk-gerubak, gerubuk-gerubak Bengkak mata ni Nak tengok bola Pi. Cuba tuan-tuan bayangkan Main masjid, siapa pukul gerubuk-gerubak Ada orang askar pakai baju tarik orang pergi masjid Tak ada kan? Main bola dia tarik, dia katok sungguh Itulah nama dia Nafsu Berapa ramai yang kalah Yang lagi dahsyat Setakat tengok bola kena pukul tu Biasa Setakat main bola Tu biasa Main takraw ke biasa Ustaz Main badminton sampai terjele lidah Biasa Minat Ustaz Bayangkan orang yang panjat gunung Luar biasa Bawa bad Jalan daripada rumah, naik kapal terbang, landing, naik hotel, naik Pajero, naik, naik, naik. Baru sampai kaki bukit. Nun, 8,000 meter. Tak nampak puncak tu. Dikelilingi oleh awan. Everest, kau tunggu aku datang. Sanggup tuan-tuan. Faksa -tuan. apa? Masjid cuma ada tiga anak tangga ya masjid kau tunggu aku datang. Cuba tuan-tuan fikir. Itulah dia nafsu. Baik. Hadis yang kita baca ni adalah hadis yang hasan lagi gharib. Dia sebut tadi mensia-siakan waktu, berbuat jahat, menipu, nama dia scammer. Saya jadi ustaz ni macam-macam orang tipu saya saya jadi buat sekolah pondok buat sekolah tahfiz ni macam-macam kelentong tuan-tuan. Okey, kita ni tahu tak orang tu nak kelentong kita? Pengalaman tu menjadikan kita boleh tahu dia ni kelentong lebih ni. Okey, berhati-hati tuan-tuan zaman sekarang ni menipu banyak. Antara yang banyak saya jumpa menipu ialah menipu dalam bab jodoh. Menipu dalam bab jodoh. Jadi makcik-makcik berhati-hatilah Akak-akak berhati-hatilah Ada satu perempuan umur 64 Orang muda umur 40 nak menikah dengan dia Tak keseronok dia Dia 64, lelaki-lelaki 40 Nak ambil dia jadi isteri Tak seronok dia Dia kata ustaz makcik nak kahwin Dengan orang bujang umur 40 Makcik 64 Makcik tahu tak dia tu muda Tahu tu macam mana Boleh tahan ke Boleh kot Nah tak apa nikah Soalan saya senang ya. Mai kawan-kawan dia kata ustaz Nasihatlah dia janganlah kahwin 64 nak buat apa lagi kahwin ustaz Nak buat apa tua-tua menikah Saya kata kak eh Bagilah mereka menikah Mereka tahulah nak buat apa Yang kau duduk pening kepala malam-malam Duduk fikir macam apa Tak ada kerja Saya nasihat tuan-tuan dalam bak ni Berhati-hati Saya kata kat dia kak Kak ada pencen, Kak ada duit Ada Kak nak menikah boleh Tapi jangan sampai duit kak habis Jangan sampai harta benda akak kena bedal. Sebab saya jumpa ramai orang, dia menikah dengan orang tua bukan sebab cinta. Sebab dia cinta pada wang. Ada pencen yang habis hartanya bagi dekat budak Tom Yam. Ada. Anak dia pergi jumpa ustaz, ayah kami nak menikah, elok lah. Kami tak larang ustaz, tapi ustaz kamilah. Ustaz boleh nasihat pak kami? Dia kata ustaz ni cinta ustaz. Ya, abang dah 60 lebih, budak tu 20. Lepas-lepas menikah tak mau dengar apa cakap tak kereta bagi rumah bagi semua bagi minta cerai lari balik. Mai sekolah saya minta kerja jaga. Dulu saya cakap abang tak nak percaya. Bukan saya larang abang kahwin bagoi. Tapi kena tengok dekat bang. Dak saya ingat tak usah ingat lah abang eh. Lah abang nak kerja apa Pegawai Kena kelentong Jadi saya harap Termasuklah satu bentuk menipu Dalam bak perkahwinan Dia tengok anak darah kita Hak jenis kampung naik motor Petang-petang duk ronda Melawat kawasan duk suka jalan tu Budak-budak kampung anak darah duk suka jalan pergi pekan nak Pasal malam semua tu Kain batik semua ni Pi jumpa kat pekan, jumpa kat pekan nak pasal malam duk makan burger apa semua ni. Ngorak-ngorak dapat. Bila dapat main Minang. Oh, tak bangga ke tuan, tuan dua minggu berkenalan nak Minang. Tak ke ikhlas ya, tu. Bila main Minang, laki tu mai, pak dia mai, mak dia mai, pak menakan pun mai satu kereta. Tak ke seronok pak anak dara tu main minang akhirnya bagi bertunang bila bagi bertunang bawa berjalan lesen lesen L orang dah kata dah jangan dah depa tunang dah dai depa nak pergi kamdar nak pergi tengok langsir lah apa depa nak pergi biak pi depa lah biak pi pi depa tak balik ke malam besok tak balik lusa tak balik tunggin tak balik bulan lepas tak balik minggu depan tak balik Report kelang kabut semua Telepon saya Ustaz boleh buat semayang hajat tak? InsyaAllah Kak dah report semua dah dah. Kak tak pergi cari dekat kampung dia Kampung jantan tu Tunang dia tu Ustaz oi Yang main minang tu Bukan pak dia Mak dia pun bukan mak dia Pak menakan pun bukan pak menakan dia Dia pun ni sindiket Menyama jadi mak Menyama jadi pak Menyama jadi pak menakan Orang kampung percaya lah Rupa sindiket Saya kata tak apa Saya buatlah sama-sama doa ke Dua hari lepas tu dia telefon balik Ustaz saya jumpa dah Anak tu jumpa dah Polis jumpa dah Alhamdulillah Ustaz Di mana? Kuala Lumpur Duduk di mana kak? Dalam satu hotel pak 5 orang yang kena macam anak akak. Dia main Minang di kampung bawa orang tua main percaya semua bagi bertunang bawa berjalan pi sorok depa nak jual ustaz. Sebab tu akak-akak kalau orang Minang anak kita jangan terima lagi. Pi rumah dia pula. Pi rumah anak tona tu. Kami nak berkenalan pula. Orang mana? Pungsu seribu Pi dah tengok. Alah janggut. Mata janggut eh. tengok. Jangan kata ayah ni orang mana atau kami orang botel. Oh botel. Oh, oh Ustaz Kazim lah. Oh, Ustaz Kazim kena sangat lah. Jangan percaya. Tak apa kami tak terima dulu pinangan ni. Kalau boleh kami nak buat lawatan susulan lah ke rumah pihak lelaki pula. Macam itulah cara meminang. Bukannya asal minang letak antara lima ribu pula main naik kereta X70 pula. Mata tengkok duduk panjang tengok X70. Lawa kereta menantu kita. Nantu apa sewa? Lah-lah anak hang kena jual. Ni. Cahat ni tuan menipu ni. Buta-buta punya menipu ni. Yang paling banyak menipu sekarang. Ni. Duduk telefon saya ni. Ustaz bila ha, bila nak bayar ni kata masuk 300 setengah dapat 19000 bila bila 19000 apa bang dah kalau masuk saham 300 dapat 19000 ustaz punya iklan tu ha ni nak tanya tak dapat pun bila saya kata Dah tu duk iklan dalam Facebook semua lah pelaburan patuh syariah gambar ustaz dek sengih tu Eh tak betul tu, tipu tu bang, skamer tu bang Ya skamer apa, ada muka sengih ada halai kat bawah dia tak? Logo halai Tipu tu abang wey Oh iya ke? Saya masuk pasal ustaz lah Dah waktu abang masuk hari tu, pasal apa abang tak call saya? Bila dah masuk duit tak dapat baru abang call saya. Padahal saya tak tahu apa pun abang Itulah kita dah kena tipu baru call. Cuba siasat dulu. Tuan-tuan bayangkan pukul 3 pagi orang telefon saya, saya angkat. Ya bang. Ustaz boleh tolong jawab agama? Boleh tolong datang jawab agama? Saya kata kenapa? Saya kena tangkap basah. Oh. So, minta Ustaz tolong jamin saya, saya tak mau tidur dalam lock up jabat ni. Saya kata, "Bang, pukul 3 lebih baru kau 4 lah. Tak lah. besok lah Ustaz tolonglah Ustaz. Saya merayu kat Ustaz, tolonglah jamin saya Ustaz. Saya tak mau pi lah." Dak, "Tolonglah Ustaz." Dia mula tinggi suara. "Saya tak mau duduk sini." Lah macam ni abang. Abang telefon isteri abang Minta dia jamin Kalau saya nak telefon dia Tak payah saya kau ustaz Saya tak mau dia tahu Oh dia marah kita pula Saya pun kata abang Masa abang nak khaluat Abang tak ajak saya pun Bila kena tangkap pandai pula ustaz mai. Tolong jamin ustaz Waktu khaluat abang tak ajak abang Ustaz ni bagusnya main join sekali Belah otak hang Saya letak telefon terus Ni perangai kita ni tuan-tuan Tak nak fikir panjang Fikir panjang-panjang tu -panjang Nak buat jahat, nak buat maksiat Fikir panjang tu Kesudahan dia neraka Nak ambil ni Orang tertinggi jam tempat wudhu Nak ambil Fikir tu Kalau aku ambil ni Memang jam ni lawa Tapi bukan aku punya Kalau aku ambil ni Dosa Ambil Bagi dekat Jatuhan kuasa masjid setiap usaha ni jam jumpa kat ni Ni ha, Bila Pukul berapa lah Tadi pukul 4.15 Nak ambil tadi sembayang ni Di mana hang jumpa Dekat tempat tu Okey Nama hang apa Okey tak Jangan setiap usaha masjid sapu pula jam tu pula Dia lah sapu pula Tulis punya tulis Cantik punya buk pakai pula Ni cabaran kita jadi biarlah kita ni tak ada apa, biarlah kita ni tak menipu, biarlah kita ni tak cukup pun tak apa. Janji kesudahan dia ialah syurga. <coughs> Baik insyaAllah kuliah kita yang akan datang. Dia cerita pula. Allah perintahkan malaikat Jibril masuk dalam syurga. Masuk dalam neraka. Tengok apa yang ada dalam syurga dan apa yang ada dalam neraka. Bila Malaikat Jibril patah balik mengada Allah Allah tanya pada Jibril Apa yang Han nampak dalam syurga Kemudian pi pula neraka Apa yang Han nampak dalam neraka Tuan-tuan Apa Jibril cakap Yang bila kita baca hadis tu ketak kita tuan-tuan Gementar kita Insya Allah pelajaran tu hadis sahih itu Kita akan baca pada kuliah-kuliah yang akan datang Insya Allah saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi